Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, abang semua. Video kali ini aku nak respon kenyataan Ustaz Halim Ayat Acak yang mengatakan ilmu sifat 20 ilmu yang paling celaka. Ni orang panggil cakap ikut pungkok dengan merujuk buku Dr. Abdul Rahman Khumais, ulama Wahabi Saudi. Bila kita kata mereka Wahabi, mereka marah. Tapi duk ajak masyarakat guna buku Wahabi. Mereka kata kami bukan Wahabi, tapi kami ikut ajaran Wahabi. Kemas tak mereka ni? Apa-apa pun kita tengok video dia dulu. Dia cuba nak buktikan kalimah mempelajari tauhid rububiyah uluhiyah telah diungkap oleh mazhab Syafi'i. Dalam aliran mazhab Syafi'i tak disebut pun sifat 20. Tak ada. Yang disebut dalam aliran mazhab Syafi'i adalah pelajaran tauhid rububiyah. Tak disebut sifat 20. Dan sekali lagi saya akan ambil daripada buku ini, I'tiqad 4 Mazhab. Ditulis oleh Dr. Abdul Rahman Khumaisi. Dia buat 4 mazhab punya i'tiqad. Saya akan buktikan empat mazhab melarang kita belajar sifat 20. Dan mereka menyatakan ilmu paling celaka ilmu sifat 20. Saya akan buktikan. Mungkin kita dengar kita terkejut. Astaghfirullahalazim. Ya. Nak tahu ilmu ni jahat tak jahat, tengok dah pada perbicaraan di mana Allah. Ilmu sifat 20 menyatakan Tuhan tidak layak duduk di langit, sedangkan Quran menyatakan Tuhan di langit. Baik, dalam video tu Ustaz Halim Ayat Acak kata ilmu sifat 20 ilmu yang paling celaka dan 4 mazhab melarang kita mengaji sifat 20. Dia kata dia akan buktikan, tapi sampai habis ceramah dia tak buktikan apa-apa pun. Menyesal juga tunggu sampai habis video dia. Baik, yang belajar sifat 20 ni terdiri daripada golongan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Adakah dua golongan ini dari Ahli Sunnah wal Jamaah? Ya, ia diakui oleh ulama muktabar seperti Syekh Muhammad Amin yang terkenal dengan gelaran Ibnu Abilin di dalam kitabnya yang terkenal iaitu Raddul Mukhtar. Beliau berkata Ahli Sunnati wal Jamaati humul Asy'ariyatu wal Maturidiyah. Maknanya Ahli Sunnah wal Jamaah adalah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Perkara yang sama juga disebut oleh Al-Hafiz Al-Murtaza Az-Zabidi dalam kitabnya Ithafus Sa'adah. Tak kalah ulama Ahli Sunnah dari Asy'ariyah dan Maturidiyah mengajar dan menulis kitab tentang ilmu yang paling celaka. Halim Ayat Acak kata lagi 4 mazhab melarang mengaji ilmu sifat 20. Tak tahu apa maksud dia 4 mazhab tu. Sama ada imam-imam 4 mazhab atau ulama-ulama yang bermazhab salah satu daripada 4 imam mazhab tersebut. Kalau dimaksudkan dengan 4 mazhab tu ialah imam-imam mazhab seperti Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, maka Halim ni mohong orang lah. Sebab ketika zaman imam-imam mazhab hidup, ilmu sifat 20 belum disusun lagi. Macam mana nak larang benda yang tak wujud lagi? Dan kalau dimaksudkan dengan 4 mazhab tu ulama-ulama mazhab, maka Halim Ayat Acak ni pun pembohong juga. Kerana menurut Imam Tajuddin As-Subki, majoriti ulama mazhab Asy-Syafi'i, Malikiyah, Hanafiyah dan sebahagian ulama Hanabilah bermazhab Asy'ari. Demikian diriwayatkan daripada Imam Izzuddin bin Abdul Salam yang turut diakui oleh Imam Abu Amr Ibn Hajib dan Jamaluddin Al-Husairi. Lihat dalam kitab At-Tabaqat jilid ketiga muka surat 365. Macam mana mereka nak larang sedangkan mereka sendiri pun belajar dan mengajar ilmu sifat 20. Halim Ayat Acak kata lain dan Imam Tajuddin As-Subki kata lain. Hampa nak percaya siapa? Budak-budak Wahabi otak udang memang akan percaya Halim Ayat Acak punya. Dah otak udang kan? Kemudian Halim Ayat Acak kata sifat 20 ni tak disebutkan dalam aliran mazhab Syafi'i. Ni pun dia nak kencing. Memanglah sifat 20 tak dibincangkan dalam mazhab Syafi'i. Kerana yang dibincangkan dalam mazhab Syafi'i ialah masalah fiqah, bukan tauhid. Ada tak Imam Syafi'i tulis kitab khas tentang ilmu tauhid? Kalau ada, tunjukkan. Kemudian dia kata kalau nak tahu jahat tak jahatnya sifat 20 ni, tengok pada perbahasan di mana Allah. Sifat 20 mengajar kata Allah tak layak di langit. Sedangkan Quran kata Allah di langit. Kita kata dalam Quran, kalau secara zahir ayatnya, bukan hanya kata Tuhan di langit, bahkan tang lain pun ada. Dalam Quran ada sebut, dalam surah Al-Baqarah ayat 155, Allah berkata, di mana sahaja kamu berpaling, di situlah wajah Allah. Dalam surah Al-Hadid ayat 4, Allah berkata, dialah Allah bersama kamu, di mana sahaja kamu berada. Dalam surah At-Taubah ayat 40,
yang bermaksud sesungguhnya Allah bersama kita ketika Nabi dan Abu Bakar bersembunyi di dalam gua. Dan banyak lagi zahir ayat-ayat yang menunjukkan Allah bertempat selain di langit. Adakah Halim beriman dengan setengah ayat dan mengingkari setengah ayat? Sebab tu ulama salaf menyerahkan bulat-bulat mana ayat-ayat mutasyabihat kepada Allah tanpa dimaknai ayat-ayat tersebut dengan kaedah yang masyhur tafsiruha qira'atuha, yakni tafsir ayat-ayat mutasyabihat adalah bacaannya. Bila Allah kata istiwa, maksudnya istiwalah. Jangan pandai-pandai pergi terjemah Allah duduk atau Allah bersemayam. Akhir sekali, dari hasil pencarian aku yang malas-malas ni, terdapat lebih 30 orang ulama besar yang masyhur daripada berbagai mazhab fiqh. Mereka mengikuti Imam Abu Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi dalam masalah akidah. Dan banyak lagi. Kalaulah sifat 20 ni ilmu paling celaka, kenapa ulama muktabar mempelajari dan mengajarnya kepada masyarakat? Dan beribu-ribu kitab tauhid sifat 20 ditulis oleh ulama dan diajarkan sehingga hari ini. Ada akai fikirlah betul-betul, tuan-tuan. Jangan ikut budak-budak Wahabi. Mereka fikir pakai lutut. Sekadar itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.